السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن دعا بدعوته الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون Para jemaah sekalian Bertakwalah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan melaksanakan segala perintahnya Dan meninggalkan segala larangannya Perbanyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dalam rahmat Allah Berikan sepenuh perhatian kepada khutbah yang disampaikan Dan janganlah melakukan perkara-perkara lara seperti berbual-bual, bermain tali pembimbing ataupun apa saja. Mudah-mudahan khutbah ini akan memberi banyak pengajaran kepada kita semua para jemaah sekalian. Alhamdulillah pada hari ini tajuk yang kita pilih berpegang di atas manhaj yang benar dan jauhi sikap gulu ataupun melampau melakukan kekerasan dan keganasan kepada masyarakat dan lain-lain maka para jemaah sekalian Islam ialah satu-satunya cara hidup yang diterima dan diradai oleh Allah subhanahu wa ta'ala inna dina inda Allahi al-Islam memilih selainnya merupakan satu kerugian yang sangat besar dan sama ada di dunia lebih-lebih lagi pula di akhirat nanti. Untuk penjelasan bahawa negara kita telah menetapkan bahawa pegangan umat Islam di negara ini ialah berdasarkan manhaj ahli sunnah wal jamaah. Kita berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mengikut jalan jamaah para sahabat dan ulama-ulama yang terawal lalu bagaimana yang dikatakan sebagai ahlus sunnah wal jamaah ketika masing-masing mendakwa mereka lah ahlus sunnah wal jamaah semua pakak dakwa pakak mengaku, pakak jual barang dia ahlus sunnah apa yang dapat kita fahami secara ringkasnya ahlus sunnah wal jamaah ialah golongan yang mengikuti pegangan Nabi sallallahu alaihi wasallam atau mengikuti jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum yang dididik oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istilah Ahlus Sunnah wal Jama'in dirumuskan oleh para ulama Islam berdasarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyina min ba'di auddu 'alaiha bin nawajiz Nala kamu berpegang dengan sunnah aku dan sunnah yang disambung perjuangannya oleh para sahabatku gigitlah dengan gigi geraham makna pegang kemas-kemas jangan dilepas dan di antara hadis lagi hadis Abdullah bin Amru radhiyallahu anhumah Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa inna bani Israil tafarraqat ala sintai wa sab'ina millatan. Bani Israel telah berpecah kepada 72 kelompok. Wa taftariqu ummati ala 73 millatan. Kulluhum fi an-nar illa millat wahidah. Manakala umatku akan berpecah pada 73 kelompok, Kesemuanya akan dimasukkan ke neraka kecuali satu kelompok. Kalau para sahabat bertanya, Waman hiya ya Rasulullah, siapa kumpulan itu? Qal ma'ana alaihi wa ashabi. Ma'ana alaihi wa ashabi. Baginda s.a.w. menjawab, Mereka ialah golongan yang berpegang dengan ajaranku, dan para sahabatku yang mulia. Hadis ini rawahu Tirmizi. Jadi para jemaah sekalian, isu ajaran sesat yang menyeleweng bukanlah suatu isu baharu bahkan ia telah berlaku sejak sekian lama. Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan para nabinya termasuk Nabi Adam alaihi untuk menyeru manusia menyembah Allah dan menjauhi tauhid. Walakad ba'athna fi kulli ummatir rasula Ani'budullah wajtanibu ta'ud Sesungguhnya kami telah bangkit pada setiap umat seorang Rasul Kerja Rasul ini Ani'budullah aja orang supaya sembah Allah Dan menjauhi ta'ud Kelompok ajaran sesak terawal ialah pengikut kepada individu yang mengaku sebagai nabi lain daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Antaranya itulah Musailamahul Kazzab dan geng-geng dia yang sekepala dengan dia. Penyebaran ajaran sesat juga terus berkembang dan berubah merentasi zaman menggunakan pelbagai cara untuk menarik pengikut dan mencapai keuntungan peribadi. Namun kebatilan yang dibawa tidak dapat mematahkan kebenaran Islam yang suci. Akan ada pejuang-pejuang penegak kebenaran yang akan bertempur dengan mereka. Negara kita juga tidak terlepas daripada ancaman penyebaran ajaran sesat Ajaran sesat yang timbul membawa bermacam bentuk doktrin dan pahaman Ada yang mengingkari kandungan dan kebenaran Al-Quran Ada pula yang mendakwa diri sebagai Nabi atau Rasul Ada juga yang mentafsir Al-Quran secara salah Juga yang suka mengkafirkan sama Muslim tanpa dalil syarak juga yang mendewa-dewakan pemimpin sehingga melampaui batas Pemimpin yang sudah mati dikira tidak mati Dan berbagai-bagai lagi Maka para jemaah yang dirahmati Allah sekalian Manhaj ahlus sunnah wal jamaah tidak mendorong umatnya untuk bersikap ekstrim Sebaliknya manhaj ini sangat menganjurkan umatnya berkasih sayang dan bersederhana Timbulnya ekstremis dalam kelompok masyarakat apabila mereka merasakan bahawa dirinya saja yang benar orang lain salah atau menganggap guru-guru mereka sahaja yang betul dan macam lagi dakwaan ia tidak lain berpunca dari sikap fanatik atau taasub membuta tuli bahayanya sikap ekstrim boleh membinasakan masyarakat dan negara seluruhnya Nabi SAW telah memperingatkan kita untuk berwaspada terhadap golongan ekstrim termasuk melampau dalam beragama kerana sikap itulah yang banyak membinasakan umat yang terdahulu. Sebenarnya Nabi SAW Iyakum wal ghuluf Ayuhannas Iyakum wal ghuluf Aku beri peringatan kepada kamu, jangan, wahai manusia, jangan melampau berwaspadalah terhadap sikap gulu ataupun ekstrim dalam agama fa inna ma ahlaka man kana qablakum al gulu fid din kerana binasanya orang dulu daripada kamu kerana sikap melampau ataupun gulu dalam beragama ini adalah satu perkara yang perlu dihadiri sebab sikap gulu atau melampau ini iaitu berlebih-lebihan dalam semua perkara kita benda boleh sederhana kita tak sederhana benda yang boleh kita bincang tak mau dibincang dengan secara baik-baik maka kita mengatakan inilah di antara bahayanya perbuatan ini sebab apa sebab gulu ini satu perkara yang boleh merusakkan perjalanan hidup Allahu akbar hadis ini diriwayatkan oleh al-akhrajahu an-nasai al dan Ibnu Majah dengan sanak yang lain dan dengan dan dari lain, lain ulama kita kata alhamdulillah dengan sanak yang baik. Islam turut menolak segala bentuk kekerasan sama ada melalui pertuturan dan tindakan. Ekstremis hanya memunculkan fitnah yang lebih dahsyat, perpecahan, kebencian dan kehancuran negara. Maka kita perlu bijak, lebih bijak dan rasional dalam menghadapi suatu isu Usah biarkan emosi mendahului sikap dan setiap keputusan. Dan juga pertuturan dan tindakan kita. Kadang-kadang bila kita nak marah orang keluar perkataan yang pelik-pelik, walhal boleh je bincang baik-baik. Kenapa nak nak maki-maki? Kenapa nak nak keluar kata-kata yang buruk? Maka kita perlu berfikiran waras dan kembalilah kepada Al-Quran dan Sunnah yang menjadi penyelesai bagi segala kekeliruan yang timbul dalam masyarakat para jemaah sekalian dalam mendepani isu yang berlaku di negara kita ketika ini sepatutnya semua pihak memberi ruang yang secukupnya kepada pihak yang berkuasa untuk menjalankan tugas dan peranan masing-masing kerana kita yang ada maklumat sampaikan kepada mereka dengan cara yang baik supaya perkara itu dapat ditangani dapat dijalani dan dapat diadili dengan sempurna biiznillahi azza wajalla tapi kalau masing-masing tunjuk grebe eh, kita saja yang buat kerja orang lain tidak jadi ini juga menimbulkan masalah jadi para jemaah sekalian kita juga perlu banyak mendoakan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah taala perbetulkan keadaan kita, keadaan saudara-saudara kita. Sama ada orang di atas, orang di bawah semuanya kita doakan. Sebab setiap doa ke arah kebaikan setiap doa ke arah kebaikan kita akan diaminkan oleh para malaikat. Diaminkan oleh para malaikat dan malaikat kata walaka bimislin sebagaimana hadis riwayat oleh Imam Muslim daripada Abi Darda sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi zahri al-ghaib illa qala al-malak walaka bimislin tidak ada seorang muslim pun yang mendoakan kebaikan bagi saudaranya sesama muslim yang berjauhan tanpa pengetahuan Melainkan malaikat akan mendoakannya pula dan mengatakan walaka bimislin bagimu kebaikan yang sama. Hazal hadis rawahu Muslim. Jadi para jemaah sekalian, kita bila kita tengok ada perkara-perkara yang tidak baik kepada saudara kita, sama ada musibah diuji, dibala, maka kita doakan mereka supaya Allah Taala sembuhkan. Ataupun kita tengok saudara kita dalam kesusahan Kita doakan Allah Ta'ala hilangkan kesusahan Tak perlu beritahu kepada orang Bila kita nak berdoa Ni hari ni manusia hari ni tak Bila nak berdoa asyik duduk cerita kepada orang Yang aku doa tu aku doa ni Duduk jajah di media sosial Di jajah di sana sini Maka akhirnya kita yang terperangkap Jadi kita tak perlu Yang kita perlunya Angkat tangan berdoa kepada Allah Subhanahu Taala supaya Allah taala anugerahkan kepada kita dan dia yang terbaik. Bila kita doa, kita tak rugi sebab malaikat tolong aminkan doa kita. Tapi kalau kita letak di Facebook, adalah 4 5 orang kawan tolong like. Malaikat like ke tak, kita pun tidak tahu. Yang penting malaikat akan aminkan kalau kita berdoa. Maka doalah hanya baik-baik kepada saudara kita supaya Allah Taala beri kepada mereka kekuatan. Allah Taala beri kepada mereka keikhlasan dalam menjalankan tugas-tugas yang besar. Ya, pada Jumaat ah sekalian, kita juga merakamkan ucapan tahniah kepada pihak Polis Diraja Malaysia PDRM yang telah melaksanakan Ops Global yang telah mendedahkan kepincangan-kepincangan yang berlaku dalam masyarakat di mana penderaan kepada kanak-kanak yang begitu dahsyat ketakzoban doktrin yang diajar yang begitu teruk kita menunggu keputusan daripada pihak berkuasa agama bagaimana dahsyatnya dalam pegangan-pegangan yang dibawa jadi alhamdulillah mereka telah menjalankan kesihatan tugas pihak pejabat agama juga menjalankan tugas kementerian kesihatan juga menjalankan tugas dan banyak lagi agensi-agensi lain kita kata jazakumullahu khaira di atas sumbangan dan perjuangan yang telah dilakukan. Maka semua mereka bekerja untuk membendung ajaran yang menyimpang serta mengekang sebaran perbuatan jenayah yang bertentangan dengan undang-undang, tak kiralah jenayah kanak-kanak, jenayah terhadap wanita, jenayah menghancurkan keturunan orang dan macam-macam jenayah yang kita boleh lihat. Jangan nampak kita ni kadang-kadang mudah terpengaruh Dengan penampilan luar Tengok orang ni pakai ayah comel nampak kemas Kita pun bersimpati Tanpa mempedulikan apa yang ada di sebalik Tangan-tangan yang nampak berpegang tasbih Tangan itulah yang menghina kanak-kanak Yang memisahkan di antara ibu dan anak Para jemaah sekalian Diharapkan agar operasi ini akan dipermudahkan dan dapat memberi keadilan kepada semua pihak kadang-kadang kita ni terlalu berorang orang panggil bersimpati konon-kononnya ekonomi umat Islam akan hancur kita kata macam mana nak letak ekonomi Islam kalau perbuatan yang begitu dahsyat diperlakukan semoga Allah SWT melindungi dan memelihara negara kita dan umat Islam di negeri ini dan negara kita ini dari sebarang penyelewengan akidah syariat dan akhlak dia juga tidak mempergunakan agama berselindung di sebalik pakaian-pakaian untuk melakukan perkara yang tidak baik ataupun penindasan para jemaah sekalian kerana itulah kita boleh rumuskan beberapa perkara ringkas dalam akhir khutbah ini yang pertama ahli sunnah wal jama'ilah mereka yang menuruti pegangan dan jalan hidup yang dibawa oleh Rasulullah SAW dan para sahabat Inilah satu-satunya kelompok yang terselamat dari neraka. Maka seharusnya kita berpegang teguh dengan manha alus sunnah wal jamaah ini. Jangan sekarang ni banyak pengaruh-pengaruh telah masuk syiah lah. Yang pentingnya kita nak tahu dia ni sunnah sunnah tidak. Tengok apa pegangan dia kepada sunnah Nabi saw dan Al Quranul Karim itu sendiri. Kalau sunnah pun tak pegang, tiba-tiba mengaku alus sunnah kita kata ini perkara ajaib yang berlaku dalam dunia. Yang kedua Persiapkan diri dengan ilmu akidah tauhid Dan keimanan yang kukuh Dalam mendepani pelbagai bentuk ajaran yang menyeleweng Dari pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah Kita kena belajar betul-betul Akidah kita diambil daripada Quran dan Sunnah Dan huraian para ulama yang maktabar bukannya pakar tengoklah asal kau orang tu mengaku ahli sunnah bawa mari pemujaan pokok-pokok pun jadi ahli sunnah juga atau apa benda acara yang tidak ada sunnah pun ahli sunnah juga kita kata ini satu kepincangan yang ketiga bergabung tenaga bantu membantu tolong menolong kepada semua agensi yang boleh menyelesaikan beberapa masalah yang berlaku yang melanda negara dan kita saling doa mendoakan jangan asyik kutuk mengutuk ataupun memperlekehkan mana-mana pihak kerana itulah firman Allah ta'ala a'udzu billahi qul ya ayuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'a allazi lahu mulkus samawati wal ardh la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit Fa'aminu bilaah wa rasuluhil Nabiil Ammiil Ladiyu'amin bilaah wa kalimatuh, wa tab'ugooh tahtadun. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya aku adalah pesuruh Allah kepada kamu semua. Diutuskan oleh Allah yang menguasai langit dan bumi. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang menghidupkan dan mematikan. Oleh itu berimalah kamu kepada Allah dan Rasulnya Nabi'il Ummi Yang beriman kepada Allah dan kalimah-kalimahnya Dan ikutilah dia supaya kamu beroleh hidayah petunjuk Barakallahu <tuh> li walakum bilquran al-azim Wa nafa'ani wa iyakum bima fihi minal ayat wa zikil hakim Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu inna wa samil alim Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li lakum. ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم